kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju Mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku,
perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia, Umi yang saya kasihi, sidang hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pertama sekali, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada hari ini kita masih dikurniakan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala nikmat nyawa. Nikmat pada hari ini kita diberikan nafas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan puasa kita pada hari ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita termasuk dalam golongan yang bertakwa. Dan hadirin hadirat juga boleh tolong sebar-sebarkan link ini supaya ramai yang boleh mendapatkan manfaat daripada live ini, insya-Allah. Jadi kita terus kepada topik ya Umi, insya-Allah. Jadi topik pada hari ini saya rasa sangat-sangat menarik. Okey. Tajuk kita pada hari ini ialah apa khabar sujudmu? Masya-Allah. Jadi biasanya orang akan tanya kita, apa khabar? Dan kita akan jawab khabar baik. Tapi cuba bayangkan satu hari orang datang kepada kita dan bertanya, apa khabar sujudmu? Wah, kita pun mesti macam tak tahu nak balas macam mana kan. Jadi masya-Allah, subhanallah, sujud ni adalah satu perkara yang sinonim dan sangat dekat dengan diri kita. Kerana apa? Kerana telah difardukan ke atas kita seluruh umat Islam solat 5 kali sehari semalam. Jadi suka untuk Solihah kongsikan satu ayat yang mudah-mudahan kita berpegang teguh dengannya. Kita jadikan ayat ini ubat dikala kita ditimpa kesusahan dan kekuatan bagi kita juga untuk mengharungi kehidupan ini. Dan ayatnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as sabirin. Mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat. Sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang bersabar. Dan Solihah ingin kongsikan satu keistimewaan sujud, iaitu Ma'dan bin Abi Talhah Al-Ya'mari, ia berkata, aku pernah bertemu Thauban, bekas budak Rasulullah SAW. Lalu aku berkata padanya, beritahukanlah kepadaku suatu amalan yang kerananya Allah memasukkanku ke dalam syurga. Atau Ma'dan berkata, aku berkata kepada Thauban, beritahukan kepadaku satu amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika ditanya, Thauban malah diam. Kemudian ditanya buat kedua kalinya, maka Thauban pun diam lagi. Sampailah kali ketiga, Thauban berkata, aku pernah menanyakan hal yang ditanyakan tadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau bersabda, alaika bikathratis sujud lillahi fa innaka la tasjud lillahi sajadatan illa rafa'akallaha biha darajah wa khatta anka biha khati'ah. Artinya, hendaklah engkau memperbanyakkan sujud, perbanyakkan solat kepada Allah, kerana tidaklah engkau memperbanyak sujud kerana Allah, melainkan Allah akan meninggikan darjatmu dan menghapuskan dosamu. Lalu Ma'dan berkata, aku pun pernah bertemu Abu Darda dan bertanya hal yang sama. Lalu sahabat Abu Darda menjawab sebagaimana yang dijawab oleh Thauban kepadaku. Jadi Solihah pas mic kepada Umi, insya-Allah untuk Umi teruskan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, hari ini sahabat-sahabat sekalian, Ustazah ditemani Kak Lang. Ya, Kak Lang ataupun namanya adalah Nur Ni'mas Salihah. Cahaya sebaik-baik orang yang soleh. InsyaAllah, amin Kak Lang. Ya, Alhamdulillah. Apa khabar semua? Subhanallah, hari ini kita bercakap tentang apa khabar sujudmu. Dan ia adalah soalan kita semua terhadap diri kita sendiri. Bahawa kesihatan rohaniah kita, kesihatan seluruh kualiti kehidupan kita ini ada kaitannya dengan sujud kita, tuan-puan sekalian. Ya, dalam masa yang sangat terbatas, ya Kak Lang, doakan Umi ya dapat sampaikan supaya insya-Allah semua kita jadi bersemangat, ya, jadi bertambah kesedaran untuk melihat kepada satu amalan ataupun ibadah yang sangat utama, iaitu sujud kepada Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, al-yaum nu'tikal hal. Hari ini Ustazah akan berikan kepada tuan-puan solusi seluruh perkara yang tuan-puan hadapi. Dan ini adalah kata-kata Ustazah kepada diri Ustazah sendiri. Ini kata-kata Umi pada Kak Lang. Ya, semua masalah apa pun. Ya, apakah sekarang kita berada dalam keadaan mahmum? Apa dia mahmum? Mahmum adalah dalam keadaan risau sangat, gelisah. Ya, semua serba tak kena, semua serba tak jelas. Ataupun sekarang kita dalam keadaan indana dzunub, dalam keadaan menjadi seorang pendosa. Banyaknya dosa kita. Ya, tubuh badan kita, tuan-puan sekalian, mungkin tumbuh daripada yang haram, mungkin tumbuh daripada yang syubhah. Sepanjang kita hidup, Masya Allah. Ya, kita tak tahu. Ya, boleh jadi kita adalah pendosa. Dalam perut kita ada hasil riba. Dalam perut kita ada hasil yang haram. Ya, boleh jadi kita adalah pendosa. Mata kita ini mata yang selalu memandang kepada yang haram. Telinga kita telinga yang selalu mendengar kepada yang haram. Ma huwal hal? Apa solusi dia? Apa penyelesaian dia? Masya Allah, subhanallah, tuan-puan sekalian, ketika mana Ustazah mendengar ya satu ceramah daripada Syekh Al-Mughamisah. Dan tadi Kak Lang pun dengarkan, Umi dengarkan ya. Bagaimana ketika mana dibacakan surah Al-Insan ayat 26. Ya, surah Al-Insan ayat 26 nak bagi tahu kepada kita ini adalah solusi hidup kamu. Ini adalah jalan keluar segala permasalahan kamu. Kamu tak ada duit, anak kamu tak baik, kamu tak ada anak, ya, masyarakat kamu entah apa-apa atau apa sajalah masalah yang kita boleh sebut. Hubungan kamu suami isteri tak bagus, hubungan kamu dengan mak ayah tak bagus, apa saja. Mari kita dengarkan suratul Insan ayat 26. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minal laili fasjud lahu wasabbihhu lailan tawila. Shadaqallahul azim. Inilah solusi dia, tuan-puan sekalian. Ia ada pada waktu malam yang kita nikmati. Ia ada pada waktu malam yang kita lalui. Lihatlah malam-malam kita. Lihatlah 2 malam Ramadan yang telah kita lalui. Apa yang telah berlaku pada malam-malam kita. Wa minal lail. Dan daripada sebahagian waktu malam. Fasjud lahu. Maka sujudlah kepadanya. Wasabbihhu lailan tawila. Dan pujilah dia, yakni Allah, pada malam yang begitu panjang. Malam ni panjang kan Kak Lang? Ya, daripada maghrib, tuan-puan sekalian, sampailah ke subuh, berapa jam tu? Ya, katalah kita tolaklah. Ya, tolaklah, ambillah lepas isyak daripada pukul 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 jam. Allahu Akbar, astaghfirullahalazim. Tanyakanlah kepada diri kita masing-masing. 9 jam. Daripada 9 jam Allah sebut dalam Quran, wa minal lail, ambillah sikit daripada malam kamu. Ambillah suku daripada malam kamu. Kalau tak boleh separuh daripada malam kamu, ambillah sikit. Nak buat apa? Agenda apa pada waktu malam ni? Allah nak suruh buat apa pada waktu malam?
fasjud lahu, maka sujudlah kamu kepada Allah. Wasabbihu lailan tawila, dan kamu pujilah Allah banyak-banyak, cukup-cukup pujilah Allah. Lailan tawila, malam itu sangat panjang. 9 jam tuan-puan sekalian, 9 jam, bahkan lebih. Sekarang ya, kalau kita tengok di antara waktu Isyak dengan waktu subuh, Masya Allah 9 jam. Tak boleh ke bagi setengah jam? Tak mampu ke nak bagi 15 minit? Tak boleh ke nak bagi 45 minit? Allahu Akbar. Ini adalah muhasabah untuk kita semua. Sebab itu kita akan dapati sahabat-sahabat sekalian, Masya Allah, khabar sujud kita sangat tidak baik. Khabar sujud kita sangat membimbangkan. Dan ini adalah kata-kata yang Ustazah tujukan kepada diri sendiri, pada Kak Lang yang kat sebelah, pada sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan yang budiman. Allahu Akbar tuan-puan sekalian. Ya, kalau kita tengok bagaimana, kalau kita faham bahawa syurga itu tingkatan-tingkatannya, ada tingkatannya. Dan di antara satu tingkatan dengan satu tingkatan yang lain adalah ma bainas sama'i wal ard, adalah di antara sejarak langit dan bumi. Luasnya, Allahu Akbar, luasnya. Kita pun sampai hari ni tak boleh nak meneroka pun langit tu sebesar mana, setinggi mana, sehebat mana. Dan di antara tingkatan syurga dengan syurga yang lain, ma bainas sama'i wal ard, adalah di antara langit dan bumi. Macam mana nak merangkak tuan-puan sekalian? Macam mana nak meniti? Bagaimana nak pergi kepada tingkatan syurga yang lebih tinggi? Yang lebih tinggi, maka jawabnya tahsulu. Benda itu kamu akan dapati bisujudi lillah, dengan sujud kamu kepada Allah. Kita nak meniti, nak naik tuan-puan sekalian antara satu tingkatan syurga kepada tingkatan yang lain. Modal kita apa? Nak naik bagaimana? Ya, nak dapatkan bagaimana? Insya-Allah kualiti sujud kita itu boleh membawa kita untuk terus naik dan naik kepada tingkatan syurga yang lebih tinggi. Kak Lang, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, pernah satu ketika, ya, bagaimana seorang laki-laki ataupun seorang sahabat Nabi SAW yang bernama Rabi'ah Ka'ab al-Aslami. Ya, Rabi'ah Ka'ab al-Aslami jumpa dengan Rasulullah SAW dalam keadaan seperti ada kemurungan, ya, seperti ada kebimbangan. Rasulullah SAW bertanya kepada beliau, ya, apa yang boleh dibantu? Ya, apa masalahnya? Apa hajatnya? Lalu subhanallah tuan-puan sekalian, dengarkan jawapan daripada Rabi'ah Ka'ab al-Aslami. Apa Rabi'ah jawab? Rabi'ah jawab, suhbatuka fil jannah. Ya, risau-risau pagi-pagi ni kenapa, hajatnya apa? Lalu hajat daripada Rabi'ah Ka'ab al-Aslami ialah suhbatuka fil jannah. Aku nak bersahabat dengan kamu, aku nak beriringan dengan kamu, aku nak bersama-sama dengan kamu, ya Rasulullah, dalam syurga. Suhbatuka fil jannah. Lalu Nabi tanya lagi, ada lagi tak wahai Rabi'ah? Ada lagi tak permintaan yang lain? Ada lagi tak hajat yang lain? Sebab semua maklum ya Kak Lang. Kalau Nabi yang mohon kepada Allah, kita tahu bagaimana mustajabnya. Andai kata kita ditawarkan oleh Nabi SAW, ada apa-apa lagi tak nak minta? Agaknya macam-macam ya. Macam-macam. Sejam pun tak habis Kak Lang ya. Nak itu, nak ini, macam-macam lah. Tapi kata Rabi'ah Ka'ab al-Aslami, itu saja. Yang nak diminta adalah suhbatuka fil jannah. Aku nak bersama dengan kamu dalam syurga ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa jawapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fa'inni ala nafsika bi kathratis sujud. Maka bantulah aku, fa'inni, maka tolong aku. Tolong aku supaya aku boleh jamin kamu besok boleh suhbati fil jannah, boleh bersama dengan aku dalam syurga. Beriringan dengan aku dalam syurga, menemani aku dalam syurga. Fa'inni ala nafsik. Tapi diri kamu sendiri yang kena tolong aku. Baru aku boleh jamin kamu. Maka bagaimana jalan untuk kamu tolong Nabi SAW supaya kelak Nabi boleh jamin kita dalam syurga bersama dengan Nabi SAW. Kita akan tercari-cari sahabat-sahabat sekalian, mana Nabi kita, mana Rasulullah SAW. Kita tercari-cari dan terharap-harap syafaat Nabi SAW. Kita tak akan peduli dan heran dengan siapa pun manusia yang melintas depan kita. Allahumma illa kita akan mencari Nabi SAW kerana syafaat yang ada pada baginda. Dan Nabi SAW telah menyatakan, ya, tolong aku boleh jamin kamu, tapi kamu yang kena melakukannya. Apa dia?
fa'inni ala nafsika bikathratis sujud, iaitu dengan cara kamu memperbanyakkan sujud kepada Allah Azza wa Jalla. Nak dekat dengan Allah, sujud. Nak bersama dengan Nabi SAW akhirat besok, sujud. Lalu apa khabar sujud kita sahabat-sahabat sekalian? Apa dah jadi dengan sujud kita? Allahu Akbar. Ketika Ustazah mendengar seorang sahabat. Ustazah ada sahabat Arab. Masya Allah, rindu sangat dengan dia. Namanya Ni'mah. Barangkali kerana persahabatan Ustazah dengan sahabat Arab tu Kak Lang, nama Ni'mah tu, menyebabkan anak Umi 2 orang mesti ada perkataan Naimah pada nama mereka. Kak Long yang pertama Nur Nadratun Naimah, dan Kak Lang yang ketiga, anak ketiga Nur Ni'mah Salihah. Sebenarnya antara lain kerana sayang dan kasih Umi kepada sahabat Umi di Jordan dulu, namanya Ni'mah. Tapi kami terputus hubungan. Dulu tak ada handphone Kak Lang, tak ada handphone. Allahu Akbar, kami terputus hubungan. Ustazah hanya mampu merafakkan doa kepada Ni'mah sahabat itu dengan sebaik-baik doa. Pernah sekali tuan-puan sekalian, pada waktu tu macam ada kesulitan, ada masalah. Dan Ni'mah adalah sahabat yang sangat baik. Ni'mah sahabat yang sangat baik. Dia pegang Ustazah, pegang. Dia sebutlah ya ukhtil ghaliyah, wahai sahabatku yang bernilai, yang berharga. Orang Arab ni sedap sebutan dia. Ya ukhtil ghaliyah, wahai sahabatku yang berharga. Aku tak tahu apa masalah kamu, ya kita orang Malaysia. Aku tak tahu apa masalah kamu, tapi dia kata izinkan aku untuk membacakan surah Asy-Syu'ara ayat 217. Ketika mana Ni'mah bacakan surah Asy-Syu'ara ayat 217 tu Kak Lang, heran sebab Umi rasa macam pertama kali dengar. Padahal tak mungkin kan pertama kali dengar, kita pun pernah khatam Quran, tapi rasa macam pertama kali dengar. Tengah-tengah kita menangis tu tuan-puan sekalian, datang sahabat kita fillah, pegang bahu kita, pandang mata kita, wajah kita, dan mata dia juga berlinangan air mata, walaupun dia tak dapat nak memahami apa sebenarnya masalah kita, tapi dia memohon izin. Apa dia? Berikan aku untuk memperdengarkan kepada kamu surah Asy-Syu'ara ayat 217. Dan Masya Allah tuan-puan, cuba dengarkan ayat 217 surah Asy-Syu'ara. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa tawakkal 'alal 'azizir rahim. Alladzi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Innahu huwas sami'ul alim. Sadaqallahul azim. Masya Allah, subhanallah, ayat Quran, kalamullah, penawar, syifa'un lima fis sudur, penyembuh segala penyakit, segala keadaan yang ada dalam hati. Apa maksud ayat tu tuan-puan? Cuba bayangkan ya sahabat-sahabat, kita dalam keadaan ada masalah, ada hajat, dalam keadaan berdosa, dalam keadaan rasa macam jauh sangat daripada Allah. Rasa macam ya Allah bertumpuk-tumpuk kesalahan, kelemahan, kelalaian kita. Ataupun masalah kita tu bergumpal-gumpal, tak tahu macam mana nak meleraikan masalah kita. Cuba bayangkan tuan-puan sekalian, kita bangun pada tengah-tengah malam ataupun 2/3 malam. Kita bangun dengan niat, tak ada niat lain kecuali apa? Aku nak sujud pada Engkau ya Allah. Aku nak dekat dengan Engkau ya Allah. Lalu kita masuk bilik air, kita pun ambil wuduk dengan niat kerana Allah, basuh anggota-anggota wuduk. Lepas tu dengan tenang kita bentangkan sejadah berada di atas mihrab kita. Lalu kemudian kita pun angkat takbir Allahu Akbar di tengah-tengah keheningan malam. Tak ada perantara antara kita dengan Allah. Tak ada orang kacau pun antara kita dengan Allah. Dan subhanallah tuan-puan sekalian, kita pun rokok, kita pun sujud. Dan bayangkan, cuba tengok, cuba dengar ayat ini. Wa tawakkal 'alal 'azizir rahim. Bergantunglah kamu, bersandarlah kamu pada Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang. Allazi yaraka hina taqum. Allah yang melihat kamu ketika mana kamu berdiri. Wa taqallubaka fis sajidin. Dan keadaan perubahan hati kamu ketika mana kamu sujud kepada Allah. Innahu huwas sami'ul alim. Sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui, Maha mendengar, lagi Maha mengetahui.
Allahu Akbar, rasa macam kita ni dibelai-belai oleh Allah Azza wa Jalla, ditatang oleh Allah. Tak ada makhluk yang sambut seperti ini tuan-puan sekalian, tak ada. Betul Kak Lang ya? Tak ada manusia yang boleh sambut kita sebegini sekali. Subhanallah Kak Lang, sahabat-sahabat sekalian ya. Umi pernah dengar kisah daripada beberapa orang sahabat. Ya, bagaimana ada beberapa ulama tuan-puan sekalian tak suka dan tak seronok nak pergi bertemu dengan pembesar-pembesar, ya, tak seronok, tak suka nak bertemu dengan maknanya orang-orang yang ada jawatan yang tinggi sangat, pengaruh yang tinggi sangat, ya, dari segi kuasa. Ada ulama-ulama tak suka tuan-puan mendatangi tempat tu. Bahkan yang ustazah pernah dengar, ya, bagaimana almarhum Profesor Datuk Dr. Harundin sendiri, kalau ada mana-mana pembesar nak bertemu dengan beliau, mungkin nak dapatkan nasihat, ya, mungkin nak minta dirawat, ya, ataupun dengan ruqyah syar'iyah, maka Tuan Guru Harundin akan letak beberapa syarat. Apa dia? Datang tempat saya. Betul Kak Langkai, datang dekat Darul Syifa, datang jumpa saya tak akan pergi kat tempat tu, saya tak akan pergi sana. Dulu saya tak faham. Lepas tu dengar pula seorang syekh lagi, tak nak sebut nama sebab syekh tu masih hidup lagi, ya. Seorang syekh lagi kata PA dia, syekh juga tak suka. Ya, syekh juga kalau boleh nak ngelak-ngelak. Kalau ada hal, ada urusan, dia datang dekat madrasah, datang jumpa dekat tahfiz, tapi tidak akan pergi kat sana. Ustazah pun, Umi mula-mula tak faham Kak Lang kenapa, tapi Umi rasa kan, Ustazah rasa sahabat-sahabat semua, sebenarnya bila kita Inilah gambaran bagaimana bila kita bertemu, birokrasinya banyak, ya, kena menunggu. Lepas tu kadang-kadang kelihatan kita tu macam apa? Macam Kak Lang? Macam meminta-minta. Macam-macam lah, boleh faham macam mana bila kita orang kecil, orang bukan ada jawatan, orang bukan apa, ya, bila kita duduk di pintu hadapan istana-istana pembesar, rumah-rumah pembesar, rasa macam terlalu kecil, ya, rasa macam mungkin nanti bahasa ni tak bagus pula, tapi rasa macam terhegeh-hegeh pun ada, ya, terminta-minta pun ada. Sedangkan kita nak tanam dalam hati kita apa dia? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Kamu ada urusan, carilah Allah. Kamu ada permintaan, mintalah dengan Allah. Ya, Allah tengok hati kamu. Allah lihat kamu berdiri. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Subhanallah tuan-puan, dan ustazah pun pernah melalui proses-proses yang seperti itu. Betul tuan-puan. Takkan kita kalau berhadapan dengan orang besar-besar, hebat-hebat, tak adalah rasa lazat pun. Tak adalah rasa lazat sangat. Rasa sikit-sikit tu mungkin, ya. Tapi tak ada rasa lazat sangat. Nak dibandingkan kita dalam keadaan menghina diri, sujud di pintu Allah Azza wa Jalla. Di hadapan Allah Azza wa Jalla. Walaupun kita dalam keadaan yang sangat hina, kita ngaku kita salah, kita ngaku kita bodoh, kita ngaku kita jahil, kita ngaku kita khilaf, kita ngaku kita melampaui batas. Tapi kita rasa diterima oleh Allah dengan sebaik-baik penerimaan. Kita rasa dibelai oleh Allah. Kita rasa dipandang oleh Allah. Kita rasa dimuliakan oleh Allah. Sehingga dalam hadis lain menyebut, barang siapa yang sujud kepada Allah, barang siapa yang sujud kerana Allah, merendah diri kerana Allah, rafa'ahu Allah. Allah jamin Allah akan angkat dia. Siapa tuan-puan yang boleh berikan jaminan yang seperti ini? Mengadulah di pintu-pintu pembesar, mengadulah di pintu-pintu rumah orang kaya, mengadulah di istana-istana yang ada di atas dunia ini tuan-puan. Tak ada orang dalam istana, dalam rumah itu yang boleh memberikan jaminan, kamu mengadu dengan aku, kamu merendah diri dengan aku jamin kamu akan dimuliakan dunia dan akhirat. Kalla, sama sekali tidak ada. Tapi Allah menawarkan, kamu merendah diri depan aku angkat darjat kamu dunia akhirat. Ya, kamu datang padaku, Allah bagi tahu, aku Maha mendengar, aku Maha mengetahui. Bahkan pada ayat allazi yaraka hina taqum, memberi makna Allah itu Maha melihat. Allah itu al-basir. Bukan saja melihat pada zahir tuan-puan sekalian, tapi sampai habis segala genap ruang, segala-galanya dalam hati kita Allah Maha mengetahui. Allah Maha mengetahui betapa syaratnya dalam hati kita perasaan dan keinginan ingin memohon ampun daripada Allah Azza wa Jalla. Allah Maha tahu bagaimana ketika mana kita sujud. Wa taqallubaka fis sajidin. Ketika mana kita sujud, Allah tahu. Kita rasa menyesal.
Banyak sangat umur yang kita biarkan. Banyak sangat masa yang berlalu sia-sia. Kita tahu, Allah tahu kita rasa menyesal. Kita buat amal kadang-kadang kerana manusia. Allah tahu kita rasa menyesal. Kita rasa tak mampu macam nak jaga keikhlasan hati dan sebagainya. Lalu ia adalah sebuah pertemuan yang terlalu nikmat. Tapi kenapa kita terburu-buru? Tapi kenapa sujud kita terlalu sekejap? Tapi kenapa kita tidak merasai kemanisan dan kelazatan sujud? Sedangkan dalam surah Al-Furqan, ayat yang ke-64, tuan-puan sekalian, Allah berfirman, وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Kalau misalnya baca kat dalam cek, وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Dan mereka adalah orang yang yabit. Yabitun ni kalau tuan-puan pergi Mekah kan, mungkin bila kita buat haji kita pernah dengar perkataan mabit. Mabit. Apa makna yabit ataupun mabit tuan-puan? Mereka adalah golongan yang bermalam. Yang malam mereka itu lirabbihim adalah untuk Tuhan mereka. Masya Allah, nilailah. Ustazah pun menilai, 46 tahun hidup tuan-puan, malam kita untuk siapa? Malam kita bagaimana? Sujud kita bagaimana? Dalam surah Al-Furqan ayat 64 sebut, وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ. Orang-orang yang malam mereka, melalui malam mereka, لِرَبِّهِمْ, untuk Tuhan mereka, سُجَّدًا وَقِيَامًا, dalam keadaan sujud bangun, sujud diri. Masya Allah. Tak tahulah siapalah kita kat padang mahsyar besok. Kan ya? Allahu Akbar. Siapalah kita kat padang mahsyar. Tak tunggu kat padang mahsyar, duduk kat padang Arafah masa musim haji dengan jutaan manusia, tanya diri kita, di mana kita sekarang? Siapa kita? Jawapan yang paling membahagiakan, jawapan yang paling menenangkan adalah saya adalah hamba Allah. Jangan sebut saya adalah Tan Sri sekian-sekian, saya adalah Datuk sekian-sekian, saya adalah menteri sekian-sekian, saya adalah raja sekian-sekian. Tak ada. Di padang Arafah Allah telah tunjuk pada kita. Apa dia? Tengok lautan manusia, belum lagi padang mahsyar, tanya, siapa kamu? Siapa kamu? Jawapan apa yang Allah akan terima? Jawapan apa yang Allah akan angkat? Jawapan apa yang akan memuliakan kita? Yang akan memuliakan kita adalah, aku adalah hamba-Mu ya Allah. Yang akan memuliakan kita adalah sujud dan waqiyamah, sujud, rokok, bangun kita. Sebab itu sahabat-sahabat sekalian, kita belajarlah menikmati sujud. InsyaAllah Kak Lang, ya, sama-sama kita cuba, ya, solat tarawih tu, ujung sujud tu kan, ya, kita sujud panjang-panjang, kita berikan masa insyaAllah pada waktu malam kita, terutama pada waktu sahur, tuan-puan sekalian, ya, untuk panjangkan sujud kepada Allah dan berdoa, ya, bertasbih, memuji Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, ya, Ustazah ambil kata-kata daripada seorang syekh. Dia kata apa? Ij'alu bainakum wa bainallahi maw'idah fi waqti sahur la tukhlifunaha. Jadikanlah di antara kamu dengan Allah ada perjanjian, ada appointment, ada temu janji. Fi waqti sahur, pada waktu sahur. Dan kamu jangan menyalahi janji itu. Kamu jangan memungkiri janji itu. Bahkan syekh itu menyebut qusuruna kuburuna. Qusuruna kuburuna. Apa maksud dia? Qusuruna, istana-istana kita, kuburuna, kubur-kubur kita. Ya, orang-orang yang tak bangun malam, orang-orang yang tak menikmati sujud, orang-orang yang tak menjaga ibadah, ya, orang-orang yang melakukan maksiat dalam rumah-rumah mereka. Apa kata Syekh tadi? Qusuruna kuburuna. Istana-istana kita adalah kubur kita. Maknanya apa? Tak kiralah sebesar mana, tak kiralah sehebat mana, apatah kalau tak hebat pun, ya. Tiba-tiba kuburuna menjadi kubur. Pada pandangan siapa? Pada pandangan yang secara maknawinya, yang secara halusnya. Itu rumah ke kubur? Kubur. Tuan-puan cuba tanya kat diri kita. Sebut alamat. Katalah alamat rumah kita nombor 17. Ya, Jalan Delima. Taman Teratai. Ya, tiba-tiba orang tanya, itu rumah ke kubur? Kubur. Kita ingatkan kawasan perumahan, tapi rupanya kawasan perkuburan, tuan-puan sekalian. Rumah kita kubur, qusuruna kuburuna. Istana-istana kita rupanya adalah kubur-kubur kita. Kenapa? Malam. Macam mana orang kalau lalu kat kubur pun rasa macam tak ada kehidupan kecuali kat dalam tu. Ya?
Demikian yang dirasakan. Jadi sahabat-sahabat sekalian, memang agak panjang nak cerita pasal sujud kan ya. Ada hadis juga menyebut aqrabu ma yakunul abdi ila rabbih fahuwa sajid. Sedekat-dekat keadaan seorang hamba dengan Allah ialah pada waktu dia sujud. Tapi pada akhirnya sahabat-sahabat sekalian, ya Ustazah ingin membacakan ayat Al-Qalam, surah Al-Qalam ayat 42. Nanti Kak Lang ready dengan suratul Fatah ya Kak Lang . Kita tengok dulu surah Al-Qalam. Mana pula surah Al-Qalam? Masya Allah, subhanallah. Juzuk 29. Kak Lang cari dulu surah Al-Qalam. Sebelum masuk surah Al-Qalam ayat 42, Ustazah ingin kongsikan ya satu ayat tuan-puan sekalian. Khusus kepada kita semua yang mungkin sempit dada, sempit hati, ya macam-macamlah masalah yang berlaku dalam hidup. Ya, iaitu ayat yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Dan demi sesungguhnya kami mengetahui, sesungguhnya hati kamu sempit sangat. Bima yaqulun, dengan apa yang orang cakap. Allahu Akbar. Ya, sedap dengan ayat kat langkah, Masya Allah. Allah kata kami tahu, hati kamu jadi sempit, dada kamu sempit. Bima yaqulun, dengan macam-macam yang orang cakap. Ya, sama ada orangnya depan mata, netizen ke apa ke, bima yaqulun. Lalu Allah datangkan solusi sahabat-sahabat sekalian. Apa solusi dia? Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Maka bertasbihlah dengan Tuhan kamu, wa kum minas sajidin. Jadilah daripada golongan orang-orang yang sujud. Kamu ada masalah kan? Hati kamu sempit. Orang sedang mengata kamu. Ya, kamu ada ujian yang berat. Kamu tak tahu solusinya di mana. Kamu ada banyak dosa. Fasabbih bihamdi rabbik. Maka pujilah Tuhan kamu dengan segala bentuk puji-pujian. Wa kum minas sajidin. Dan jadilah daripada golongan orang-orang yang sujud. Sahabat-sahabat sekalian, surah Al-Qalam ayat yang ke-42. Kadang-kadang kita ni rasa macam tak pernah dengar je ayat ni tuan-puan. Ya, macam tak pernah dengar. Padahal kita dah baca. Baik, dengarkan baik-baik ayat yang Ustazah bacakan ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma yukshafu 'an saqin wa yud'auna ila sujud. وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ. Ingatlah pada hari ketika mana betis disingkapkan dan mereka diseru untuk bersujud, tapi mereka tidak mampu. Allahu Akbar. Akan ada harinya sahabat-sahabat sekalian diperintahkan untuk sujud, فَلَا يَسْتَطِيعُونَ, tapi mereka tidak mampu lagi untuk sujud. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. خاشعة أبصارهم, ketika mana mereka disuruh untuk sujud tapi mereka tak mampu dah nak sujud. Ketika itu pandangan mereka tertunduk ke bawah penuh dengan kehinaan. Dulu masa kat dunia diperintahkan sujud tuan-puan sekalian. Kamu sujud Allah muliakan. Kamu sujud Allah angkat. Tapi kita tak sujud. Ya, mata kita tidak merendah. Hati kita tidak merendah. Akhirat nanti Allah perintah sujud. Ada golongan la yastati'un. Langsung tak boleh sujud. Dan mereka diliputi dengan kehinaan. Tertunduk. Tak boleh sujud. Lalu apa dikatakan kepada mereka? وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ. Bukankah kamu dulu telah diseru untuk sujud kepada Allah? وَهُمْ سَالِمُونَ. Dan masa tu kamu sihat, molek-molek ada. Bukankah dulu kamu dah diseru untuk sujud? Waktu tu kamu segar, waktu kamu sihat, waktu tu kamu ada akal, kamu ada hati, kamu ada kemampuan, kamu ada jasad, kamu ada kekuatan. وَهُمْ يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ. Kanu yud'auna ila sujud. Kamu telah pernah dipanggil untuk sujud. Ya. Hayya 'alas salah. Marilah salat. Itu yang azan panggil, yang mak suruh lagi, yang ummah suruh lagi.
yang para pendakwah mengajak kita kepada iman, kepada Islam. Wahum salimun, dulu keadaan mereka itu semua okey je, elok je. Tapi tak nak sujud, tak nak beriman, tak nak mentauhidkan Allah. Maka kita akan bertemu dengan satu hari. Wal-iyazubillah. Ya, mudah-mudahan bukan hari kita. Iaitu ketika mana kita diperintahkan untuk sujud. La yastati'un, fala yastati'un. Sudah tidak mampu untuk sujud lagi. Sahabat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita sujud ketika mana kita masih ada kekuatan dan kemampuan. Ketika mana kita masih ada peluang dan petunjuk daripada Allah Azza wa Jalla. Marilah kita bawa anak-anak keluarga kita. Programkanlah sebulan Ramadan yang begini indah ini dengan macam-macam program. Program sujud, program rokok, program Al-Quran, ya, program majlis ilmu. Kita tahu kita lemah. Kita tahu hati kita keras. Umi tahu Kak Lang, busuknya Umi ni, hanyanya Umi ni. Ya, Umi tahu kelemahan dan kekurangan Umi. Ya, bahkan ada banyak dosa yang Umi sedar dan Umi tak sedar. Sengaja dan tak sengaja. Hanya ada harapan kepada Allah. Kalau hanya ikut kepada diri sendiri, rasa kadang-kadang macam, ya Allah, rasa nak lempang-lempang ni muka ni. Tapi kerana ada Allah, dan Allah maha baik, Allah menyambut kita yang datang di pintunya. Dan kita akan dimuliakan. Kita tak akan disuruh menunggu tanpa dilayan. Ya, kita tak akan diaibkan. Bahkan Allah akan tutup keaiban kita walaupun kita mengadu kepada Allah, membukakan satu demi satu keaiban kita di hadapan Allah. Mengaku dosa-dosa kita. Tapi Allah janji Allah akan tutup aib kita. Allah akan baiki kelemahan kita. Pintu mana lagi yang kita nak ketuk, tuan-puan sekalian? Kecuali pintu Allah. Kecuali tersembam sujud kepada Allah Azza wa Jalla. Dan pada akhirnya silakan Kak Lang bacakan satu ayat yang menggambarkan tentang sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para nabi, tuan-puan sekalian. Mereka ini ada satu keistimewaan bila sebut sahabat Nabi, bila sebut Ansarullah, ya, Al-Hawariyun, ya, yang bersama-sama dengan para nabi, maka mereka ada satu ciri yang sangat hebat, ya, yang insya-Allah nanti akan diperdengarkan oleh anak anda Nur Ni'mah Salihah. Dan sebelum itu, sahabat-sahabat sekalian, sekali lagi Ustazah mengajak kita semua, mari kita lakukan infak subuh pada hari ini, ya, dengan memberikan apa saja yang telah Allah mudahkan kepada tuan-puan untuk kita tanam kembali dalam jariah yang besar, untuk bersama-sama melihat Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz fasa yang kedua dapat dibangunkan dan disiapkan insya-Allah pada tahun ini. Kami telah cuba berusaha, ya, sedaya kami insya-Allah. Kami sangat memerlukan bantuan daripada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah membukakan pintu hati kalian, ya, untuk bersama-sama dengan komuniti Madinatul Hufaz. Silakan Kak Lang. InsyaAllah saya akan bacakan surah Al-Fath ayat yang ke-29. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Mafhumnya, Muhammad adalah utusan Allah dan orang yang bersama dengan dia bersikap keras terhadap orang kafir, tetapi berkasih sayang terhadap sesama mereka. Kamu melihat mereka rukuk dan sujud mencari kurniaan Allah dan keredaannya. Pada wajah mereka kelihatan tanda-tanda bekas sujud. Demikianlah sifat-sifat mereka yang diungkapkan dalam Taurat dan sifat-sifat mereka yang diungkapkan dalam Injil.
itulah seperti benih yang mengeluarkan tunasnya. Kemudian tunas itu semakin kuat, lalu menjadi besar dan tegak lurus di atas batangnya. Tanaman itu menyenangkan hati penanam-penanamnya kerana Allah hendak menimbulkan perasaan tidak senang hati pada orang kafir dengan sebab kekuatan orang mukmin. Allah menjanjikan kepada orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan di antara mereka keampunan dan pahala yang besar. Demikianlah sahabat-sahabat sekalian, sujud kita adalah kekuatan. Ya, bagaimana orang-orang yang bersama dengan Nabi SAW, tarahum ruk'an sujadan, ya, kamu dapati mereka itu rokok sujud, rokok sujud, rokok sujud, ya bataguna fadlan minallahi wa ridwana, kerana mereka terlalu inginkan kurniaan daripada Allah dan keredaan Allah. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud, sehingga pada wajah mereka ada tanda, kesan, cahaya, bekas daripada sujud mereka yang banyak kepada Allah. Allahumma ja'alna minas sajidin, Allahumma ja'alna minas sajidin, Allahumma ja'alna minas sajidin. Ya Allah, jadikanlah kami ya Allah daripada golongan orang-orang yang banyak sujud kepadamu ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairan katsira. Kepada seluruh sahabat yang budiman, silakan kongsikan ya semua pengisian ini seluas-luasnya kepada yang lain. Ya, kami juga berharap sebenarnya informasi tentang pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua dapat sampai kepada orang yang tak pernah tahu lagi. Ya, jadi tolong tag tuan-puan sekalian, sahabat-sahabat kita yang tak pernah kita tag sebelum ni. Yang rasanya macam tak tahu pun bahawa di tengah-tengah bandaraya Kuala Lumpur ini ada satu usaha pembangunan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz. Dan hari ini komitmen yang kami berikan tuan-puan sekalian, memberikan pengisian demi pengisian dengan izin Allah adalah sebagai tanda penghargaan. Ia sebagai tanda terima kasih kami kepada sokongan, dokongan, keprihatinan tuan-puan terhadap usaha besar, gagasan besar ummah ini. Sahabat-sahabat sekalian, jazakumullah khairan katsira. InsyaAllah pada pagi esok jangan lupa, ya, pagi-pagi esok tu cadangan kami, plan kami tu, programnya agak panjang, ya, daripada 6.45 mungkin sampai pukul 10 pagi. Harap-harap sahabat-sahabat setia ya untuk mendengar bersama-sama dengan kami, khususnya kepada yang bercuti esok. Ustazah sendiri secara peribadi ambil cuti esok ya. Kerana ustazah kami semua di Tahfiz Madinatul Huffaz akan dikunjungi tetamu ya yang sangat kami hormati, iaitu Bonda Prof Muhaya. Jadi insya-Allah akan bersama dengan kami daripada 6.45 pagi. Kita akan sekalikan saja program Mihrab Ramadan dengan 7 AM Club. Ya, dan kemudian lanjutnya kita akan terus bertemu nanti di Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz. Sampaikan kepada yang lain, tag yang lain. Jazakumullah khairan katsira. Kita tangguhkan majlis kita dengan suratul As dan tasbih kafarah. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan Tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan Tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan Tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan Tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami,
kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira. Alhamdulillah, sahabat-sahabat semua, tuan-puan yang budiman, Ustazah mewakili warga Madinatul Huffaz mengucapkan jazakumullah khairan katsira atas keprihatinan tuan-puan semua kepada pembangunan Madinatul Huffaz fasa yang kedua. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah ya Allah kepada semua yang menginfakkan harta mereka untuk membantu pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz. Kurniakanlah kelapangan dan keberkatan kepada rezeki mereka. Kurniakanlah sakinah mawaddah kepada keluarga mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah kami semua ya Allah. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kepada semua yang terlibat dalam pembangunan tahfiz Madinatul Huffaz redha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami dan kepada mereka mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahul musta'an. Jazakumullah khairan katsira.